Taulah kerja bos gilanya. Mak dia hijau, ni kerja dia. Tak nak buat lah. Sedih je, buang lah. Buang boleh je. Tapi dia ni punya bang. Tak faham tu. Dia tanya Chang Ning ke. Boleh ni? Boleh je, you sure? You sure? Tanya dia. Chang Ning? Nak tanya sikit. Ni Yuan Sen Qi Tong ke apa ni? Boleh ajar sikit tu. Pasal tak faham. Nak tanya, tanya bun tak faham. Kamu tak faham? Tak boleh ajar. Tak faham. Alamak. Tapi ada... Ni apa? Ni yang Xing Tie Qi Tong. Ni apa ni? Ni macam dalam bahasa Cina ni tak faham gila. Ni apa? Game ke? Kerja ke? Apa ni? Macam game lah. Itu... Kalau you tak faham, saya tak faham. Pasal buat bagi kerja ni, gila ke ni? Dia bagi satu page je. Tanya bos lah. Tanya bos, bos mana? Bos balik. Bos balik? Call lah dia. Bos tak tahan ke jawab? Alamak. Mak dia hijau je lah. Aduh, saya balik lah. Balik rumah tu. Boleh lah? Ya, balik lah, balik. Kena tu loteri besar, lama. Mak hijau dia. 10 million tu. Betul ke? Yalah. Sangat hebat kan? Sangat hebat ke? Ya. Ni kerja boleh hilang dah. Tak apa. Tapi kita sini. Tadi saya dah kena 10 million lah loteri online. Shock tu. Banyak you kena. Yalah, nak join juga. Betul kan ni? Yalah, ada duit kita sama-sama ambil. Kalau ni tipu, kita sama-sama tak ada lah. Mana boleh? Tak boleh. Ni kena report ni. You kena ke? You kena scam ke? Tak tahulah dia cakap 10 million saya bagi je. Tak boleh lah macam tu. Dia kena scam ke? Kena bagi report dah. Alamak. Dah tipu tu. Bagi duit tu. Tak boleh lah, rugi tu. Alamak, mak saya punya duit. Saya punya duit. Isteri saya punya duit. Dah kena pergi report lah. Duit mak, maka sebenarnya. Sedih gila. Alah. Hai, senang. Ada seorang yang sangat bodoh lah. Marilah kita tipu semua orang dia. Tu 10,000 hampir something. Okay, jadi lah. Saya buat report cak lah. So awak kena tipu berapa? Something 10,000 tu. 10,000. Okay, awak macam mana kena? Saya guna ni. Sekejap, saya cari bagi you lah. Boleh, awak try ni. Pasal dia website pun lain macam. Tapi saya bodoh sikit. So saya masuk dah. So awak tidak kena tipu? Tadi macam satu hari je kena tipu. Sedih tu. So semalam kan? Semalam. Website ni ke? Yalah. Ini je.
Tapi awak jangan risau, saya akan buat investigation now. Lepas tu ada apa-apa saya baru call awak lah. Bagi saya awak punya nombor. Jawab tanya ada 011 33 77 1333. Okay, boleh. Awak balik tunggu kita punya jawapan lah. Lepas tu ada apa saya akan call awak lah. Okay? Boleh. Thank you. Tuan Tukar ni EV instant. Dia punya otak. Siapa? Siapa ni? Siapa? Saya ada orang dapat atau orang before awak buat scan dalam selat, tiba orang dalam 100,000 ringgit. So, sila dengar saya pergi balai polis. Now. Sekarang? Sekarang. Pinjam wang buat apa? Sebab akaun saya dah dibekukan. Oh, macam tu lah. You nak pinjam berapa? Pinjam RM50,000. Banyaknya kau nak pinjam? Sangat kecemasan. Oh, kalau macam tu boleh lah. Boleh. Terima kasih. Okay, sama-sama. Kawan Tian, saya nak ingatkan kamu tentang Zhang Ling. Kenapa dia? Dia melakukan penipuan lagi. Sekarang dia target ialah kamu. Dia kan orang baik, dia bukan orang jahat lah dia. Bukanlah, dia bukan kamu yang fikir macam tu. Ya ke? Dia baik lah dia. Dia selalu melakukan penipuan. Betul ke? Betul. Oh, kalau macam ni saya call dia lah. Asal ni tak jawab ni? Alah. Jawab ni? Dia sudah lari lah. Oh, sudah lari ya? Kalau macam tu kena buat laporan polis lah. Ya, boleh. Okey, jom. Jom buat laporan polis lah. Okey. Okay, sekarang saya boleh bawa. Nama awak? Hong Chiam. Hong Chiam. Bila kena tibu? Semalam. Semalam. Okay, dia tibu awak berapa ringgit? RM50,000 awak? Betul. Okay. Okay, awak ingat dia siapa tak? Dia kawan lah. Kawan? What? Ada gambar-gambar dia? Gambar tak ada. Ada nombor telefon dia? Nombor telefon ada tapi tak angkat. So dia sekarang tak ada kasihnya? Tak ada. Ada, okay. Ada gambar dia tak? Gambar tak ada. Ada ciri-ciri dia? Dia pakai spek mata. Rambut pendek. Rambut pendek. Tinggi dia 165 macam tu lah. 165? Perempuan. Nama dia? Zhang Ling. Zhang Ling. Dia macam mana tipu awak? Dia lah pinjam duit lah. Dia faham? Dia ikut apa alasan pinjam duit? Akaun dibekukan. Akaun. Dia akaun lah dibeku. Boleh. Okay. So jangan risau. Saya nak kamu bantu saya untuk investi menyiasatan ni lah, boleh? Kes ni? Boleh, tak masalah. Okay, kerana kamu baru tahu dia punya muka, tak apa-apa lah. So, jangan risau, saya akan cari kawan saya yang tempat lain punya polis. Bantu saya pergi cari orang ni lah. Boleh, tak masalah. Okay. Saya siang call. Lepas tu saya cari satu orang tak? Dia scam orang. Ya, ada 5,000 ya, report search lah saya pergi email awak. Kalau awak ada lihat ya, dalam ada ciri-ciri ke ada apa. Ya, lepas tu awak rasa dia lah orang tu. Boleh ambil gambar tu, lepas tu tangkap dia lah. Okay, boleh. Terima kasih. Five minutes later. Kawan saya ada send satu gambar bagi saya awal lihat
ni dia tak? Ah, betul lah ni orang. Ah, ini orang tu. Betul ni orang. Okay. Tapi dia tak ada sekarang, dia sekarang tak dekat KL. Dia dekat Pulau Pinang. Tu macam pukul 5 lebih kita pergi Pulau Pinang. Boleh, tak ada. Okay, thank you. Okay. Hello. Sekarang saya pergi tangan dia. Ini order awak kena satu case untuk awak scan online 50,000. So sekarang saya nak tengok awak. Masuk. Masuk. Tengok dia. Sebelum kami menahan seorang wanita yang menipu RM50,000 atas nama seorang kawan. Orang di sebelah saya ialah pelanggan. Saya adalah orang yang dikenakan tipu yang kawan saya bayarlah. Saya membantu dia pergi lapor polis lah. Okay. Tolong hargai persahabatan kami dan jangan menyakiti hubungan antara satu sama lain kerana minat. Dan jangan percaya apa-apa di internet secara sambil lewat. Kita harus bantu orang lain yang dalam kesusahan. Dalam cerita ini, kita perlulah berwaspada terhadap perilaku yang tidak baik dan belajar untuk melindungi diri sendiri dan orang-orang di sekitar kita. Sekian, terima kasih.